gua gak tau kan karena gak gua Destino entre mãe e filho. Aqui 100% é a casa da magia. Nyo, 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 n
Manuta!
Luta. Kalau yang ini hanya betul. Ini bayo. Mama, ayo. Mama. Kamu benar ini betul apa? Kamu jadi anak apa yang tua ni ada tiri kena na? Ah, ini mana yang hinchu ada? Amar, kira kau betina tu mesti hati agam. Baik, tadi kita pada kau cukup atur sentuh, amar kau iten. Kau amar kau, mana ni mana mikir mereka kau jam. Mula, mereka. Kau mana mikir hati, kau mahu yang mana? Mula apa yang mana melun mana kiri ni? Kau ni mana suburi yang mana niruan niruan. Ya, apa perut ayam yang kau ni hati dia punya kau. Kau jadi kau ni ada. Unti hati nama. Siapa? Siapa? Kau mau bawa tu kalau katorzi. Kami narwa. Vano? Wei. Vano pa udu kara meri miraru di Ethiopia. Ni no toila. Ainda maji. Kimko vira chapapa nyemwe. Kina atwe ni pura. Chapapa ni futi tu. Chapapa ni futi tu. Akin tuna ba tunu nko vira veka. Wei kana nyange twale we. Nda. Ke afanyi nyange. Wei. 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 No toile wa uhumu cho de ngwe. Ni baze. Chapapa nyo niyo kina ruko wa toile. Menji papo kiara. Eh. Kina ruko. Ntodwe. Apa. Maji nka. Eh man ke yoko. Aye, kita yang hendak mengorak ni ke? Ini kalau aja cuma orang ada. Turun dua kau, jadi buka yang jadi si mamu. Oh, Orban, beri tu. Empat kira ni ba? Empat kau mengorak, kau empora. Utakuanu nanti asam hilama aku. Utakuanu? Eh. Ah, tapi hendak beri kantekoi. Ah, nur, nur kau dah lihat ba? Nera ni rumah merkado. Ah.
merokok beda boleh mungkin punya apa ini apa? Oh, ini punya kayak tuh, ini mungkin uangnya kasar loh. Eh, uang kongko sanggup. Kau tuh kalau uangnya ini punya uangnya kenapa nana? Cak, itu dia kalau uangnya rupa-rupa naja nih. Wah, biar dia. Ini nak kau lima nyumbu. Akin uangnya nama? Kinato kau nak minum mana? Kamu awak nak minum kau duman? So usah jangan izin aja. Kau aja, upang kerja di dunia tak kau berawan. Kau lagi nyuwan. Ada pahim wahai. Tuai, siapa yang mahu aku kita kali aja lah. Puan ini pahim. Baiklah, lepas ni pahok kure nama. Impor kure nama. Baik, thale yang nyusah kita kali aja lah. Puan ini pahim. Impor thale. Kau orang yang kena push kan? Impor thale. Thale. Mana lemah? Ane era. Mie luar ni leda. Nane mungkin apa? Lemah leda. Tiwo. Baiklah, kan nurul. Ah, tapi baru. Tapi apa nama Titi yang masih ni, Titi. Masih ni ayah. Ayah, nama lu hotel. Ah, Titi. Wali. Aku nak baru, baru. Lo mereka tu. Ah, ha, baru ni lah jom. No, no, no. Mesti apa baru ni orang tu, orang tu orang. Orang tu orang. Pon tu orang. Wei, wei. Kita mana tu? Macam mana ni nak orang ni ada? Oh, oh, lalu mama ada. Wei, apa lagi? Kau ada kan? Kalau pasar ni apa? Tahu tak? Mau apa aja? Akin orang wei he. Kalau pasar ni macam mana? Kita ni ukur lihat awak nama lah. Ni mana? Macam mana? Macam mana? Macam mana? Kita macam mana? Kita kumi ya. Macam apa? Ni mana? Macam mana? Lebih cewek. Wei. Ile kau hewan lah. Tui kau. Wei, wei. Aya, aku kira. Wah, buat apa ni? Bicara kau tu ya. Macam mineral. Boleh tala wah. Wah, apa? Kalau mineral, mineral ni semua dia cuma ada apa? Ya, halau ira mineral. Engkau? Engkau ni bicara. Kau yang jual. Kau boleh terus bicara. Kau boleh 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 bicara. Akan minum pijau. Akan awak dah hawa ram mineral. Mineral. Kau masih kerja lagi apa aja? Kau minum apa macam ni? Ni kau kuma. Kau kuma ni kau orang kau ni orang kau orang awak sendiri. Kau tu kau kau mula yang hawa kau cia aja. Kau cia. No kau cia aja. Kau terak aku, aku intel dah ni. Orang kena tari na aku bukan aku. Wei, wei, wei. Mungkin kasih minyak tu. Minyak apa lagi? Wah baik. We'll be right back.
Mena ni kayo ubari hawe yo ba papa hambari hambari aja dia ndape ni ano otoma ya hari aja ni ah eh ina mabi ina mabi muna yuri pa muna yuri da tawe we ino gari hele sanake Chana otela nimivankin hetu akimpela otepiha alo panen chana kilopata letu unamurana wei unkala baba unkala baba kau iwa chiyo chiyo mena iwa chiyo Come on, Ata mo kiri nimi zuko chaka, para boja jampa, wano hana machim, kurena, para pai, kira. Wait, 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 wait
Yo,
Oh,
mana? Di mana? Di bawah tu ke panggil ayah berikan daerah nyonyo. Hi, lah. Bahwa, dah nyonya kira. Ini bahan aja. Oke. Lah, kandil. Mana nari? Lop, ayah ke yore lop, anah. Tiana, mana hanya nari Tiana? Mana kira kahalu cawal agoh di sini nari kira. Wira miba, mana mika harus sendiri lawan. Kemana panggil nasi kapari? Kemana panggil nasi kapari ba? Ke, hewira ba? Eraka, nintasi nakan na, ipawa kena. Kerun dia, ipopon. Lagi pelu merenda sana sana ting. Mono wa karena, ah, karena mono. Ayo dah, orang dah ini cukup ni lah. Ini cukup dia. Kishani, okay. Baru lagi lupa nya. Eki na bol sune. Tak sudah beger le bol sila. Waktu hilang kamu, mandas mi muka hanamu. Kau ha. Abang. Tuan, era kau ira. Nintas inna ni kau hujisa. Eh, jisa. Nabi pada saat kerja kena. Apa? Apa? Nabi ada tak kena buron ni? Engkau yang kita bale. Nalu kau ni bale. Uyo, uyo, Morena, okay, Morena. Hayang kagwa, hayang kagwa, kagwa, kagwa. Tohola, Mari, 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 okay, Mari, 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 okay. Okay, okay. Kungkulama. Anovo? Ratun. Ora, ora mi hobote. Ainda na gira ken pelo mpa hola divej. Ki non pa hola divej va. Ki non pa. Ora. Moto ki tamane re. Moto ki tamane. Wana wiwe wa ke. Wana wiwe. Wana wiwe wa. Ora. Wana bi skero akabo. Ki kuma to buho kwabo. Uho kwangu pune hani uho kwangu. Skero ka ku bene. Skero ka ku bene. Iskero kaku bene. Oke, ikumi. Kinakwa. Iskero kinakwa. Oke. Oke. Ola tuwa. Ola tuwa. Ola tuwa. Ola tuwa. Kole ba bobo. Kole ba bobo.
barika. Isonono. Mio certo mi porto chi ta malera miwe. Miwe. Haya, unje, unje. Unje baba, unje, o tempo go tebo. Haya. Kutokothele mi porto certo. Uki u viaja miwe. Una wiwa gera ne. Uki u viaja mi porto ki u viaja we. Ora. Sampa. Ute tere hemi. Hayo to go tebo. Ora. Ni kwa hawa imdama, ni kwa hotoko.